basic basic pokok anu pokok lo tak tahu jadi macam Minecraft sejenis macam Minecraft apa namanya. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Call 2000 ah, 200 eh anjing nyawa ke 100 misi dia tu ni. Hai benda apa orang hijau tu aku dah perbunuh. Nyawa aku mana pisau ni nak? Bodoh. Okay, copper aku dapat. Selam lagi. Awal lawan. Buyuk. Buyuk. Wih, nak hot. Kuat damage dulu. Nak hot. Ini kosong lagi. Macam mana tu makan pisau ni? Apa yang kontrol ada ni? Nak aku dapat takkan? Wih. Apanya squirrel? Apanya banyak? Let's jangan cakap pasal tu. Rumah yang paling legit di dunia, paling dalam sejarah. Jadi, nampak ni? Yang untuk belakang bola. Kan malam seru. Bendi. Okay, apa? Ini basic ping lah, jadi basic-basic. Mining. Ada platinum. Tak tahu siapa tahu. Kalau mau ada ramai orang pakai meja semua tu basic. Aku dah tahu benar benda dong bagi kau. Aku cuba saja. Bisa isi meja. Udah, tu crafting deh. Okay, satu tanya tekanan ni. Itu rumah. Ah, ni lah. Light, what? Light makan. Okay. Dan kakak. Okay. Then rumah dengan cara easy. Anjing, apa tu? Mata kah? Mata kah tu? Putu. Ini mati. Senang. Shoo. Mata dajjal, guys. Mata dajjal. Senang. Apa ni mana tu? Ini aku lihat namanya. Tak tu. How the hell I want to go up? Zombie. I want to go up now. Zombie, I'm sorry to kill your sibling, but I need to survive to kill your sibling. Okay. fuck. Wait, anjing. Senang. Nyawaku 13. Nah. Cemen bulat bang. Jangan. Anjing baju. Baca. Pendidik. Mama lu. Tahun episode 2. Ada. Dia masuk ke rumah. Dia masuk ke rumah. Kau masuk ke. Please. Dan kita ikut. Fallen star.